Ramai pesakit diabetes atau kencing manis terpaksa berdepan dengan risiko anggota badan dipotong terutamanya di bahagian tapak kaki walaupun di peringkat awal hanya permukaan tisu kulit yang tercedera. Namun semenjak tahun 2008, pihak KKM telah memperkenalkan kaedah rawatan medik terapi atau terapi ulat untuk merawat kes-kes membabitkan pesakit diabetes. Lazimnya, maggot terapi ini akan menggunakan ulat lava yang telah dibasmi kuman untuk merawat luka kronik. Ulat-ulat ini mampu mengingkirkan tisu mati dan rosak serta merangsang saraf darah di bahagian luka sekaligus meningkatkan potensi penyembuhan tisu sihat. Setiap rawatan, sebanyak lebih kurang 200 ekor lava lalat akan diletakkan pada luka pesakit selama dua atau tiga hari dalam balutan khas. Menurut KKM, setakat ini seramai lebih 30,000 pesakit diabetes telah menjalani rawatan alternatif ini di hospital-hospital seperti Hospital Kuala Lumpur dan Hospital Raja Perempuan Zainab II, Kota Baru lebih membanggakan kaedah rawatan ini merekodkan kadar kejayaan mencecah 85% dan berjaya menyelamatkan anggota badan pesakit diabetes daripada dipotong namun persoalannya adakah rawatan ini menerima sambutan yang baik daripada masyarakat Saya kira-kira itu -kira, perkembangan perubatan yang sangat hebat mm. dan menarik mm. kita melihat orang kata uh, kejayaan yang mm. dihasilkan kita melihat mereka antara pesakit yang menerima rawatan mm. terapi ini mm. kita ada uh, rate of success ataupun kejayaan mm. yang agak tinggi dan ini adalah penemuan yang orang uh, kata boleh memberikan rawatan mm. luka diabetes yep. dan pencegahan amputasi mm. uh, menarik sebenarnya kita akan bincangkan bersama dengan tetamu kita hari ini betul Pak. jadi untuk bercakap tentang perkara ini rawatan uh, terapi ini mm. ataupun uh, terapi ulat ini kita bersama dengan kita bawakan jauh datangnya Terbangkan khas <laughs> dari uh, negeri Kelantan kita kita bersama yeah. dengan Dr Muhammad uh, Zurairi Muhammad Zubir Ketua Unit Penjagaan Luka Hospital Raja Perempuan Zainab 2 Kota Baru, Kelantan Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih, kasih. Uh, Doktor, sudi yeah. datang uh, berkongsi kepada kami tentang rawatan ini kan, Sofia. Okey jadi tadi Sofia dah menyentuh 85% eh. Mm. Ah kata orang tu uh, boleh sembullah dengan Isyama. rawatan ini jadi sebagai pemula mungkin boleh kongsikan hmm. tentang uh, rawatan ini yang digunakan sebagai medium untuk penjagaan sakit-sakit uh, seperti uh, diabetes ini baik ha. terima kasih uh, Alhamdulillah saya, saya suka untuk memulakan ini hmm. sebagai satu kebanggaan negara ya. yang kita perlu pertahankan hmm. hmm. dan Uh, sebab tak semua negara yang ada uh, keupayaan hmm. untuk uh, melakukan rawatan ini yeah. dan uh, ini adalah spesies yang kedua yang uh, dijumpai di dunia hmm. selepas daripada spesies pertama dijumpai selepas perang dunia oh. uh, dan ini telah dijumpai um, di Malaysia hmm. pada tahun 2002 semasa um, Dr. Nazni Dr. Nazni telah pun mendapat anugerah pada tahun 2018 daripada WHO kita menjumpai spesies yang kedua nama dia Lucilia cuprina nama pun cantik ha, kalau panggil Lucy, ah. no, eh, itu <laughs> saya baru nak cakap dah dah cakap jadi terima <laughs> <benda>. dia <laughs> <laughs> kalau <laughs> tak nak panggil oh, ulang kita boleh Lucy. Ya. panggil Lucy <laughs> Okey, cantik sekali sangatlah. Tak, tak geli lah. ah, ah. sangat. Ah, okey. Okay. Ah so <laughs> yang pertama nama dia Lucilia cu ah, Serikata. Mm -hmm. Ah okey. Jadi ah <laughs> uh, ni mula-mula kalau ikut sejarah saya diceritakan ah huh? uh, dia orang jumpa dekat Taman Tasik Titiwangsa. Ah oh. uh, jadi dia orang ambil bawa balik ke makmal dan uh, dipelihara di dalam makmal. Mm -hmm. ya? jadi di dibiakkan dan uh, kalau saya dimaklumkan, saya buat lawatan di uh, makmal mm -hmm. semasa saya buat thesis master saya mm -hmm. di sana dan ah uh, dia berikan uh, hati lembu untuk untuk uh, dibiakkan uh, ulat ini. Mm. Uh, jadi lalat-lalat ni akan mm. berada dan uh, bertelur di atas hati lembu mm -hmm. dan uh, daripada situlah uh, kita dapat telur dia mm -hmm. dan uh, telur inilah yang kemudiannya disterilkan. Okay. Uh, ini yang membezakan uh, ulat yang kadang-kadang orang datang ke hospital oh. dah uh. ada ulat di kaki. Oh. Uh, ulat semula jadi. Oh. Uh, dah ada ulat semula jadi yang datang. Macam dia, ulat kat rumah pula. Ulat kat rumah uh. dia alat ni ya. uh, di sebenarnya dia banyak ada ya. lebih daripada 20 spesies. Okay. Jadi spesies inilah ya. yang uh, kita jumpai yang selamat untuk digunakan untuk pesakit. Hey. Uh, Baik bukan ya. sebagainya jenis ulat eh. Ah ya ah. tidak. Ah. Okay. saya pasti ya. ramai di luar sana yang kata uh, sangsi ya. ataupun tidak begitu percaya dan kita seduk saintifik penyelidikan dan sebagainya yang sebagian telah pun dilakukan bertahun-tahun doktor. Ya. Uh, apa sebenarnya yang menjadi elemen yang menyebabkan uh, rawatan ulat ini atau maggot ini mampu untuk uh, membantu? untuk para pesakit untuk menyembuhkan luka-luka diabetes khususnya. Bagaimana ya. tu? Baik, terima kasih. Oh, uh, saya suka juga kalau untuk uh, menjawab soalan macam ni. Ha? Saya mulakan dengan ini adalah satu anugerah ilahi yang tak ternilai. Ya. Ha. ya? kalau kita lihat uh, makhluk yang diciptakan di dunia ni uh -huh. tak ada apa pun sebenarnya yang tak ada guna dia uh -huh. dan tapi kalau kita lihat lalat uh -huh. kalau kita pergi ke kedai kan kita uh -huh. makan lalat datang uh -huh. kan semua kan apa guna uh. lalat dalam dunia ni rupa-rupanya lalat dalam dunia ni uh -huh. inilah yang boleh menyelamatkan orang daripada dipotong kakinya uh -huh. besarnya uh, uh -huh. kata uh, Hikmah ciptaan Tuhan ini, dan uh, kalau kita melihat daripada segi saintifik, uh -huh. kaedah, uh, bagaimana kaedah uh, uh, megat ini uh -huh. dalam uh, me menyelamatkan kaki pesakit ini uh -huh. dia terbahagi kepada empat. Okay. Uh, yang pertama sekali ulat ini dia akan merembeskan satu enzim proteolitik, uh -huh. satu enzim uh -huh. yang mana enzim ini dia boleh melembutkan tisu-tisu uh, yang telah pun mati. Hmm. Jadi kalau kita tengok kadang kadang ada di kaki pesakit ni hmm. dia kotor sangat hmm. dengan benda-benda kita panggil slaf nama. Kadang-kadang hmm. uh, kita nak buang tu hmm. tak boleh nak buang kalau kita buang dengan pisau kadang, -kadang dengan isi-isi yang sihat pun terbuang. Doang terpotong. Ha terpotong hmm. tetapi apabila ada enzim ni dia akan melembutkan enzim ini, hmm. eh, melembutkan tisu ini hmm. dan dia akan Uh, sedut hmm. dan dia akan makan hmm. dan selepas dia makan yang kedua tindakannya adalah dia boleh mengeluarkan dua perkara yang pertama adalah antibiotik hmm. antibiotik ini Serius, Doktor? betul di UK oh, wow. uh, uh, profesor yang datang mengajar saya hmm. di UK adalah uh, profesor ini telah mem Uh, dah patenkan antibiotik ni di sana. Uh, seratisin nama dia. Dan uh, mereka yang telah patenkan antibiotik ini dan antibiotik ini telah terbukti dapat membunuh kuman yang begitu orang kata garang ya yeah, seperti Pseudomonas, hmm. MRSA hmm. dalam bidang perubatan ni kita benda tu adalah kuman-kuman yang dapat makan isi dengan begitu cepat sekali. Hmm. Uh, dan uh, yang kedua adalah uh, ulat ni dapat mengeluarkan hormon pertumbuhan. Uh -huh. okay. Maknanya di sini selepas dimatikan kuman-kuman, uh, uh -huh. buang isi-isi yang tidak sihat, uh -huh. kemudian dia boleh naikkan isi. Hmm. Tumbuh isi. Ah, ha, tumbuh isi. Oh. Jadi kalau kita nak cari oh. adakah satu Teknologi pada hari hmm. ini yang dapat orang kata menandingi hmm. kejadian Tuhan tak de. Oh. Ha, memang advance yang macam mana pun tak ada kita hmm. dapat jumpa hmm. satu benda yang seperti ini. Hmm. Dan yang ke keempat hmm. adalah bagaimana ulat ni dia mempunyai itaring. Oh. Ha, tapi tengok tuhan dah, oh, tuhan buat kan orang hmm. sakit kencing manis ni kaki dia dah tak rasa oh. ha, kebas. dia kebas. Oh. Jadi walaupun kita letakkan ulat yang ada taring, taring eh? tetapi dia tak masih sakit. Okay. Itu. Ha, yeah. ha, jadi bila dia bergerak Taring dia tu mencucuk-cucuk hmm. pada pemungkakan uh, luka itu hmm. dan mengeluarkan pendarahan yang kecil. Hmm. Pendarahan ini mempunyai pun oksigen dan juga nutrien, hmm. makanan hmm. yang mana mem, me, akan memberikan kata khasiat dan hmm. sokongan untuk luka itu sembuh. Okay. Nah, wow. Jadi empat kaedah ini hmm. telah pun dikaji dan telah dibuktikan dan hmm. sememangnya ditebikkan dalam uh, jurnal-jurnal dan sebagainya hmm. dan dibuktikan, telah terbukti berkesan. Dan eh? ada contoh-contoh, eh, rawatan-rawatan uh, ini uh, berkesan eh uh, doktor yeah. saya pasti kalau penonton MHI ini kan yang tengok ni mungkin ada ahli keluarga mereka yeah. yang mungkin mempunyai uh, penyakit yang sama diabetes dan sebagainya yeah kadang-kadang uh, mereka ni macam nak cuba kaedah rawatan tadi. Mm -hmm. Adakah ianya boleh dibuka untuk uh, diberikan kesesuaian mm -hmm. untuk semua jenis uh, penyakit diabetes ni mm -hmm. ataupun ada kita lihat ada yang tak boleh okay. uh, ikut kepada apa uh, diagraf keadaan. Uh, keadaan. Uh, Okey uh, baik. Uh, uh, jawapan dia sememangnya perlu uh, sebarang luka tu perlu di uh, periksa oleh uh, seorang pengambil perubatan mm -hmm. yang mempunyai kelulusan mm -hmm. uh, dan orang kata kepetis dalam bidang ini. Okay. Nah, kerana tak semua luka pun boleh digunakan ulat kadang-kadang orang yang mereka fikir mereka adalah uh, mereka mengalami penyakit kencing manis mata-mata tetapi sebenarnya mereka mempunyai uh, penyakit yang uh, disebabkan buruk dia kaki dia buruk tu adalah disebabkan oleh salur darah yang Uh, tak sampai, hmm. uh, saudara dah tertutup uh. dan sebagainya yang memerlukan rawatan yang lain dahulu. Okay. Uh, seperti dia perlu membuat uh, pembukaan saudara stenting macam hmm. jantung, sama hmm. juga kaki ini lebih kurang jantung. Hmm. Uh, kalau ini ha, heart attack uh. ini adalah uh, leg attack. Leg attack. Uh, yeah. Jadi uh, apapun hmm. uh, uh, sebaik-baiknya hmm. bawa lah uh, ahli keluarga jumpa dengan doktor hmm. untuk diperiksa dahulu dan katakanlah ini memangnya penyakit luka diabetes yang sesuai untuk digunakan ulat insyaallah hmm. boleh digunakan dan sememangnya amat digalakkan kerana saya lihat daripada pengalaman saya lebih 10 tahun dah buat ini dan di Kelantan hmm. alhamdulillah mengikut statistik eh? IMR eh? adalah negeri yang terbanyak buat <laughs> uh, rawatan ini baikstek uh, ini jadi alhamdulillah uh, kami lihat peratusan keberjayaan yang yeah. agak tinggi mm -hmm. yang telah kalau dengan mata kasar kadang-kadang mm -hmm. kita lihat perlu dipotong kaki mm -hmm. alhamdulillah kalau kita lihat Selamat dapat eh? diselamatkan mm -hmm. ya. Yeah. kata yeah. ini satu intervensi perubatan yang semula yeah. jadi dan yeah. sangat hebat sebenarnya. Yeah. Kita minta maaf lah kepada tuan dan puan, -Puan yeah. kalau mungkinlah tengah menjamah serapa pagi <laughs> ke sarapan <laughs> <ke laughs> <akhir>, Visual-visual <laughs> seperti ini yeah. ini adalah bertujuan untuk memberikan kata um, pengetahuan Betul. untuk kita khususnya yeah. buat perubatan dan kita yeah. bertanya juga lah, kan doktor ong kata bila kita Melalui proses sebegini, ya. adakah kosnya mahal tu satu Baik. dan berapa lamakah kebiasaannya hmm. untuk kita melalui? Um, proses di mana ulat-ulat tersebut diletakkan hmm. pada luka kita untuk menyembuhkan lama right. ke sekejap ke bagaimana? ok terima itu? kasih boleh buat kepada Omar kalau kalau kita lihat saya selalu suka bertanya kepada pesakit mm. saya kalau dia datang daripada tempat-tempat uh, yang so called mahal-mahal kan mm. rawatan mm. berapa dah habis kadang-kadang mm. dah habis berpuluh-puluh ribu lima puluh ribu, mm. ribu ada oh. kan sampai beratus ribu mungkin mm. tetapi sebenarnya apabila dibuat rawatan dengan betul mm. kita buang uh, apa-apa yang sepatutnya dibuang dahulu okay. yang boleh menghalang daripada ulat itu pergi okay. dan uh, apabila kita letak ulat ini ulat ni sebenarnya kos dia sangat-sangat ...bukan kata sangat hmm. tetapi rendah bagi. Okay. Uh, hanya berkuasa puluh sen untuk satu ekor... Ah. ...dan oh. dia bergantung kepada keluasan luka. Ah. Eh, bergantung kepada keluasan luka... ...kebiasaannya dalam satu sentimeter persegi... ...kita mm -hmm. akan menggunakan satu ekor. Jadi katakanlah keluasan luka itu... ...sebanyak 100 sentimeter persegi... Mm -hmm. ...dan secara amnya kita akan mm -hmm. gunakan 100 ekor. Jadi mm -hmm. kita akan mohon dengan pihak IMR... ...untuk mm -hmm. membekalkan mm -hmm. uh, sebanyak 100 ekor... Mm -hmm. uh, ...ulat kepada kita dan kita akan letak... Tidak akan kepada pesakit. Hmm. Ha, ini dia, kaedah dia untuk meletakkan kalau saya bawa pada hari ini. Dia okay. ada dua. Baik, ini uh. kita akan tunjukkanlah. Okey, uh. baik. Uh, satu ialah dipanggil free range maggot mm. yang mana dia dia kita ambil mm. uh, kita letakkan air di dalam ini dan mm. kita akan dapat ambil uh, ulat yang uh, telah menetas selepas 24 jam mm. daripada okay. telur ini eh? terus ke atas luka uh, pesakit mm. ya yeah? oh. uh, so kita letak directly mm. uh, so, so telur dia telur tu letak terus eh bukan telur telur tu dah menetas, menetas dan dia akan keluar dalam bentuk lava begini uh. selepas oh, 24 lava lah jam uh, lava itu, ini yang okay. kita letakkan di atas luka uh -huh. uh, dan dia akan bergerak ke tempat tempat part yang kadang kadang tak hmm. boleh kita nak capai sebab tu ada kita namakan dia sebagai tiny surgeon oh. pakar bedah yang kecil oh. sebab saya dia ni orang pakar bedah yang sehebat mana pun tak dapat nak buat kerja hmm. macam dia hmm. dia lagi hebat dia boleh masuk dalam yang lubang-lubang yang kecil ada satu gambar tadi hmm. luka tu sememangnya lubang sangat kecil hmm. dan kita tak boleh nak masukkan apa-apa tapi kita muat tak eh. boleh ah, ah. tak muat ah, ah. nak beli barang-barang pun mm. nak letak tak boleh tapi mm. kita masukkan dia dia tolong mm. tumbuhkan isi dan alhamdulillah sembuh mm. ah. wow. dan ini dan satu lagi kadang-kadang luka tu agak flat mm. ya mm. Uh, yang mana dah lama dan sebagainya mm. dan orang kadang-kadang dia geli mm. tak mm. boleh so kita letakkan ini nama dia biobag mm. yeah. kita letakkan di dalam bag mm. uh, jadi dia hanya akan merembeskan apa-apa yang uh, rembesan dia uh, tu uh, uh. dan akan sampai pada luka tu mm. Tapi dia dia apa? dibekalkan dalam bentuk bag sebegini Beg. dan okay. kita boleh letakkan terus ke atas luka pesakit. Kalau luka dia masih kecil ha, lagi lah. Betul, kecil dan juga orang kata flat lah. Hmm. Tidak hmm. dalam lubang ke sana hmm. sini hmm. yang mana kita perlukan dia bergerak secara bebas. Ha, itu hmm. yang kita... <laughs> Jadi kita, kita tinggal dalam ni selama okay. tiga hari ya? Eh? Betul. Ah, Okey. Yeah. Jadi uh, ah. kita tengok lah ni dia hmm. dia ber ada tengok tengok ni proses dia <laughs> uh, daripada ah uh, okey kita okay. boleh, boleh tunjuk kepada okay. penonton. Mula-mulanya okay. uh, uh, ah uh, uh, ini rupa lalat ini. dia. Okey. Uh, induk uh, induklah uh, macam tu. Ah induk uh. dia. Jadi induk ni lalat ni lah okay. yang akan uh, dibiarkan, dibiarkan, akan menetas uh -huh. kan. apa ni akan akan bertelur uh -huh. dalam dalam makmal okay, dan tu. ini telur dia. Ah uh, okay. uh, ini telur dia. Ini rupa uh -huh. telur dia. Dia uh -huh. agak uh, apa ni uh, begitu. boleh zoom ke macam tu. Okay. Ha so ini telur. Aa, telur Dan dia. telur inilah yang kita sterilkan. Okay. Jadi sebab tu yang saya katakan tadi orang kata tak apa ke mm. doktor yang bebas uh, meliar mm. tu datang ke kaki sebenarnya mm. tak boleh tak tak digalakkan mm. kan? memang tidak kerana ada mm. pembuktian melalui kajian bahawasanya yang datang daripada luar itu mm. dia akan membawa kuman bersama mm. badan mereka. Mm. Jadi kuman ini yang akan membiarkan kuman uh, uh, pula di mm. dalam uh, kaki. Okay. Ha, jadi sebab itulah kita perlu dapatkan yang telah isteralkan. Hmm. Ha, jadi selepas daripada 24 jam hmm. telur itu akan menetas dan akan menjadi lava. lava. Oh. Ha, inilah yang uh, kita akan uh, dapat hmm. uh, uh, di peringkat kami lah hmm. di peringkat hospital, hmm. IMR akan uh, sediakan uh, ini dan hmm. hantar dalam bentuk vial hmm. Ini. So dia akan diletakkan dalam satu ice box hmm. uh, dan yeah. dikorir dan dia boleh tahan dalam masa 24 jam. Hmm. Jadi dia boleh dihantar ke seluruh Malaysia. Hmm. So, jangan bimbang kalau pesakit itu ada oh. di penulis tak payah datang ke Kelantan. Ah ah. okay. So boleh dirawat di Perlis, di Johor Di mana-mana mana, -mana, mana, -mana Tak ada masalah okay. So 24 jam dia boleh tahan Dan mm -hmm. kita boleh letakkan ke atas pesakit mm -hmm. ha? Dan dalam masa 48 jam Dia akan besar sedikit mm -hmm. ha? Dan uh, ini lebih kurang dalam masa 72 jam 3 ah, lah. ha, ah, hari lah 3 hari Mungkin boleh, boleh, tunjuk doktor Doktor nak tengok tu macam mana besar okay. kecil dia Menetas ini dia Okay, tunjuk ini yang, selepas, mana? yang ini selepas 48 jam Aha. Yang ini selepas daripada 72 jam oh. lebih kurang yeah. ya. Ha, dia besar dia kalau kita katakan sebesar ulat buahlah ha. macam tu. Ha, kalau okay. orang tanya besar ke doktor tak ada lebih kurang dia ulat memang, buah saja. Uh, 72 jam tu okay, yeah. dia automatically uh, ulat ni akan keluar sendiri. Ah. Tidak, ke? kita ah, akan ah. buka maknanya kita minta pesakit ah. datang ah. Uh, selepas uh, 48 jam ah. ataupun 72 jam pesakit datang ah. kita akan buka uh, apa ah. ni uh, balutan tu dan kita akan buang. Kita discard ah. macam tu. Dia maksimum dia memang 3 hari Ha lah. uh, ah. di Melalui kajian uh. kebanyakan praktis pun hmm. kalau di luar negara hmm. mereka membuat dalam masa 48 hingga 72 jam hmm. Uh, hmm. itu uh, maksimum untuk dia bertindak. Hmm. Jadi selepas ee uh, 72 jam tu hmm. kita letak balik yang kedua. Hmm. Kebiasaannya kalau mengikut praktis kita akan letakkan uh, uh, dua kali dalam seminggu. Okay, Katakanlah hari uh, Isnin hmm. kemudian uh, yang yang the next is hari hmm. Khamis. Oh. Hmm. Kemudian following week pula hari minggu minggu yang seterusnya dan hmm. minggu seterusnya. Hmm. Kebiasaannya hmm. mengikut pengalaman saya selepas empat ada sehingga 6 sesi sudah mencukupi. Ah jadi kalau kita nak calculate kata kita nak kira kiralah berapa banyak nak bagi duit kat mak ayah untuk buat rawatan ni kita kira rm 150 RM50. Bekos satu selarau kan 1.5 penghantaran dalam RM50 biasanya. Jadi RM200 katakan RM200 untuk sekali. So seminggu RM400. Ah kan so 6 kali itulah maksimum. Ah itu saja. ini adalah ulat maggot, ulat-ulat yang dibiakkan. Hmm, Jangan betul. kita salah faham ulat-ulat ataupun lalat ke, kita jumpa kat luar sana bukan. Jangan kau tak nak pula. Eh. keadaan persekitaran <laughs> yang memang sememangnya 100% kondusif, yeah. bersih. Hmm, hmm. Uh, sebab itulah harganya RM1.50 untuk hmm. satu ulat. Hmm. Dan kalkulasi, pengiraan katakanlah RM200 satu sesi, Lepas lima kuang. kali. Hmm. Uh, apakah yang boleh hmm. dibandingkan dengan hmm. uh, hmm kalau dibandingkan dengan memotong kaki itu yang kita hmm. nak elakkan sebenarnya. Hmm. Okey doktor anda kata Betul. kalau mereka ni macam berminat pula. Ha <laughs> ah. <laughs> ya, Adakah ada ada uh, adakah pihak hospital yang akan menghubungi pihak di Hospital Kelantan atau bagaimana? Macam mana? Uh, biasanya di semua hospital kemarin sekarang ni saya uh, dan uh, pasukan uh, di uh, Kementerian Kesihatan Malaysia mm -hmm. memang kita giat untuk menjalankan uh, latihan okay. kepada amanah uh, perubatan dan mm. juga paramedik kita di seluruh negara. Mm -hmm. uh, kita uh, buat latihan uh, di peringkat kementerian kadang-kadang kita buat di pekat universiti uh -huh. uh, yang terbaru kita buat di uh, Monash University uh -huh. di Sandway uh -huh. uh, kita adakan kursus uh, workshop bagaimana untuk kita uh, mengaplikasikan maggot ini uh -huh. jadi sebenarnya kalau uh, ke mana-mana pun pesakit pergi uh -huh. uh, pesakit boleh bertanya kan uh -huh. dan yang paling mudah sekali adalah uh, di setiap negeri insya-Allah uh -huh. di hospital negeri pasukan penjagaan luka uh -huh. adalah terlatih untuk melakukan uh, apa ni prosedur ini. Uh, mm. jadi daripada sana mereka mm. akan menghubungi IMR. Okay. Uh, yes. jadi wakil sakit kita mm. lihat berapa banyak yang diperlukan mm. dan kita akan menghubungi pihak IMR mm. untuk membekalkan untuk dirawat sakit itu. Baik. Sangat uh, jelas mm. penjelasan doktor mm. hari ini mm. dan mm. untuk klarifikasi mm. ia adalah menyembuhkan luka diabetes mm. bukan penyakit itu sendiri penyakit, Betul. penyakit itu kena inisiatif lah mm. ya mm. untuk kita menjaga makan kita dan sebagainya. Mm. Dan ini kita nak bacakan lah. ini bukan mm. antara yang perlu kita tahu penemuan yeah penyelidikan a uh, ini diterjemahkan mm. dan dikomersialkan untuk rawatan luka diabetes mm. uh, serta pencegahan amputasi atau pemotongan anggota badan. Ya, yeah, betul. Uh, merupakan salah satu pada kaedah rawatan alternatif lah, eh. Ah mm. uh, kan. Dan kata kalau kita nak uh, menyembuhkan luka uh, diabetes kita mm. insya-Allah dan juga uh, untuk penggunaan uh, terapeutik MDT ini sebagai modaliti yang berkesan telah pun dilaksanakan uh, dalam uh, program yang sukar dicapai di kemudahan kesihatan prima dan juga telah ditiraf dan diadu hadiah kesihatan awam oleh WHO. Betul. Ah, lah raf. ah. diiktiraf benda ni. Ah. Kan? Dan pada tahun 2004, uh, uh, Terapi hmm. lintah dan terapi ulat hmm. telah diluluskan oleh US FDA hmm. sebagai single use medical device. Hmm. Maknanya, orang di negara-negara maju untuk klaim insurance hmm. dan sebagainya hmm. adalah satu perkara yang telah diluluskan. Maka wow. ini bukanlah satu benda yang orang uh, kata hmm. juga, uh, jago kampung Betul. kita buat ha. secara uh, tidak. Bukak ha. kaca tembok mandai lah. Ha. Betul lah <laughs> itu. <dia. laughs> dan wow. kalau tengokkan kepada hmm. sejarah sedikit kan, saya suka sentuhkan. Hmm. Uh, di Kelantan sendiri, mm, mm. Uh, kita ada uh, wali yang kita mm. begitu uh, respect itu, Tok Kenali. Oh. Yeah? Oh, uh, Tok Kenali uh. ni dulu sejarah dia, mm. ulat tu, dia, dia kalau jatuh daripada kaki, dia letak balik. Itu uh. uh, nampak di situ, orang yang dekat dengan Tuhan dah uh. beri kita petunjuk. Yeah. Bahawasanya ada satu benda yang Tuhan wujudkan mm -hmm. di dunia ni yang mm -hmm. kita boleh kaji dia. dan... Uh, gunakan hmm. untuk kebaikan yeah. yang ya, ya, sangat hebat kita hmm. ucapkan terima kasih Sama -sama. kepada Dr. Muhammad Zurari Muhammad Zubir hmm? Ketua Unit Penjagaan Luka hmm? Hospital Raja Perempuan Zainab II Kota Baru, Kelantan Kementerian Kesihatan Malaysia sudi meluangkan masa terima kasih, kasih. Doktor betul lah cerita terbuka dekat... mata hari ah, ini pendek cerita dekat sini <laughs> bukan kita nak akan rawatan ini tapi pencegahan itu penting betul ah, sebelum ya. jadi benda semua jaga dulu kesihatan ah, jaga gula ah. dan sebagainya kan. supaya tak adalah sakit-sakit kece manis dan sebagainya hmm. Okey, kita akan berehat seketika ah,